Okey, biar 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 biar. Biar. Tutup dia buat. Ah, okey, go. Ha. Go, mari tu dah. Yang itu. Ha, left. Dah laju. One more time, kaki kanan. One more time, kaki kanan. Laju macam kaki kiri. Ha. Okey. Ha. Oh, yeah. Okey. Hari tu yang paling ramai kat kat mana? Budak-budak. Sama je. Eh. Semua full lah. Semua full lah. 200 orang. Yang daripada 400. Jepun berapa orang tu? Kucing 5 orang and 4 orang. Nak nombor tadi. Itu. Oh, good. Sini mak, sini. Itu. Control kaki lain adik. Control kaki lain dik. Kaki lain. And kick kaki lain. Control left, kick right. Ha, kita nampak ha. Kiri, kick kanan. Oh, okey. Ha, dah buat ha. Jauh. Okey, good.